Adel. Eh, pelan-pelan. Kalau mak cakap kau turun. Dek. Dek, dek, video ni. Aduh. Belakang sikit, belakang. Pergi kiri. Takut kena pokok ni. Kos. Ada laju, rencang. Tahan. Dia pergi. Ada gembek sakit saya pukul. Eh, lama. Tak apa. Tahan. Tu kasi lock lah. Eh, jangan kasi lock sangat. Kau nyepong berapa? 50 kan? Main je, tak ada hal. Gaji. Tak ada mata di sini. Main je. Ikut kiri. Dia mendak ke depan ni. Dia mendak. Belum jauh lagi lah Sion. Pam je. Tahan. Ketat sikit, longgar sangat. Leader masuk, okey. Lampu kau tutup. Leader masuk belum? Leader kau panjang kan? Siap betul. Kita dah berlengkung ni. Dah naik. Pam. Leader masuk, pam aja terus. Tak balik lah ni. Pari duk. No, buddy!